Individu bergelar ulama dalam politik dinasihatkan untuk tidak menukar sesuatu hukum atau fatwa agama mengikut kehendak peribadi atau kumpulan tertentu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, tindakan itu mampu menyebabkan golongan itu tidak dihormati rakyat dan umat Islam. Ha, kalau dibuat sedekah, kalau kita bagi rasuah. Ulama ni jangan tukar-tukar hukumlah, jangan tukar fatwalah. Akhirnya ulama politik tidak akan dihormati oleh rakyat dan oleh orang Islam. Ya? Ulama kena ada integriti sebagai ulama, jangan tukar-tukar fatwa, okey? Datuk Seri Zahid yang juga pengerusi Barisan Nasional dan Presiden UMNO mengulas pendirian Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang yang mempertahankan pemberian wang tunai oleh segelintir individu kepada pengundi ketika PRU15 dengan mendakwa ia adalah sedekah. Kenyataan itu susulan tindakan UMNO Terengganu yang memfailkan petisyen bagi kerusi Parlimen Marang, Kuala Terengganu dan Kemaman dengan alasan wujud rasuah kepada pengundi di ketiga-tiga kerusi terbabit ketika kempen pilihan raya umum ke-15.